ada satu riwayat yang diriwayatkan daripada Hammad bin Usamah telah menceritakan kepada kami Buraid bin Abdullah daripada Abu Burdah, daripada Abu Musa, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni adalah satu hadis yang cukup panjang, tapi saya jelaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan dalam bentuk pemaknaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan ataupun perbandingan, petunjuk dan ilmu yang mana Allah Subhanahu wa taala mengutuskan aku membawanya sama seperti bandingan dia hujan lebat yang turun daripada langit yang menimpa bumi. Ingat perkataan ni, perbandingan ataupun perumpamaan, petunjuk dan ilmu yang mana Allah Subhanahu wa taala mengutuskan aku untuk membawanya sama seperti hujan lebat yang turun daripada langit yang menimpa bumi. Jadi bila air hujan turun menimpa bumi, Rasulullah menjelaskan jenis-jenis bumi yang menerima air hujan tersebut. Ada beberapa jenis dan bentuk bumi. Antaranya yang pertama, Rasulullah menjelaskan jenis bumi yang diberi nama naqiyah. Naqiyah. Bagaimana sifat tanah, sifat bumi yang diberi nama naqiyah? Apabila menerima air hujan yang turun daripada langit, bumi yang diberi nama naqiyah ni dia mampu menerima air hujan tersebut. Menerima di sini bermaksud bumi tersebut sifat dia menyerap air hujan tersebut masuk dalam muka bumi. Daripada serapan air hujan tersebut, bumi itu mampu menumbuhkan tumbuh-tumbuhan padanya. Daripada serapan air hujan tersebut, mampu menumbuhkan pokok-pokok yang mana mungkin menghasilkan bunga-bunga, menghasilkan buah-buahan yang mampu untuk dinikmati. Itu jenis tanah yang pertama, nama dia naqiyah. Manakala sifat tanah yang kedua diberi nama oleh Rasulullah dalam hadis ni sebagai ajadib. Alif, jim, alif, dal, ba. Ajadib. Lagu mana sifat tanah yang diberi nama ajadib? Bila dia menerima turunnya air hujan, sifat tanah ajadib ni dia tak sama macam hak pertama. Hak pertama dia menerima dan dia serap air tersebut. Tapi hak nombor dua ni bila dia terima air, dia tak boleh nak serap air. Cuma hak dia boleh buat, dia hanya mampu menakung air tersebut. Jadi tanah tu hanya mampu menakung air tapi tak mampu nak menyerap air masuk dalam dia. Jadi daripada air yang bertakung itulah dapat dijadikan sebagai sumber minuman, dapat dijadikan sebagai minuman bagi ternakan, dapat dijadikan sebagai kegunaan untuk perkara yang lain. Itu sifat tanah yang kedua yang namanya ajadib. Manakala yang ketiga, Rasulullah menggambarkan satu lagi jenis tanah, jenis bumi yang nama dia qi'an. Qi'an. Qaf, ya, ain, alif, nun. Qi'an. Lagu mana sifat jenis tanah qi'an ni? Bila air hujan turun menimpa dia, dia tak ada sifat menyerap macam yang pertama, dia tak ada sifat menakung macam yang kedua, tapi dia ni jenis tanah yang gersang, tanah yang keras sungguh. Bila sifat dia gersang, bila sifat dia keras, maka bila air hujan turun, dia tak serap, dia tak takung, tapi dia meleleh pergi tempat lain. Seolah-olah tak menerima serapan, tak menerima takungan, dia meleleh pergi tempat lain. Okey, itulah 3 gambaran jenis tanah
yang disabdakan oleh Rasulullah dalam hadis ni bila menerima penurunan air hujan terhadap jenis-jenis tanah tersebut. Sebenarnya ini adalah bentuk ramziyah. Dalam bahasa Arab disebut sebagai perlambangan. Hari ini bahasa moden kita sebut sebagai bentuk analogi. Apa dia? Ayat yang kita baca sebelum ni, was-sama'i dzatir raja', demi langit yang menurunkan hujan, wal ardi dzatis sada', demi bumi yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Ayat ni analogi dengan hadis tadi ialah hujan yang turun tu seumpama wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan daripada langit sebagai bentuk rahmat, sebagai bentuk kebajikan, sebagai bentuk kebaikan, sebagai bentuk petunjuk dan hidayah kepada manusia. Sama seperti sifat hujan untuk bumi. Hujan yang Allah turunkan untuk bumi pun rahmat ada, kebajikan ada, kebaikan ada, kegunaan untuk manusia. Jadi analogi di sini hujan yang turun sama seperti wahyu yang Allah turunkan melalui Jibril kepada Nabi Muhammad. Tujuan dia untuk apa? Sebagai petunjuk, sebagai hidayah, sebagai syariat dan sumber berhukum bagi seluruh manusia. Jadi manusia itu diibaratkan seperti tanah yang menerima air hujan. Dan bila sebut tanah, digabungkan dengan apa yang disabdakan oleh Rasulullah, ada 3 jenis tanah bila menerima respon daripada hujan yang turun. Begitulah perumpamaan jenis hati dan dada manusia. Apa respon bila menerima wahyu, bila menerima ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala? Jenis manusia yang terbaik sama sifat dia seperti tanah yang nama dia naqiyah tadi. Apa sifat tanah naqiyah tadi? Bila turun hujan, dia akan serap dan mampu menumbuhkan tumbuhan padanya. Inilah jenis manusia yang terbaik bila dia menerima wahyu daripada Allah. Bila menerima ilmu dan pengetahuan daripada Allah, manusia sifat yang sama seperti tanah tadi, dia bukan mampu menyerap, tapi mampu menumbuhkan tumbuhan. Dengan kata lain, ilmu yang dia dapat, ilmu yang dia serap, ilmu yang dia terima mampu memberikan manfaat untuk dirinya sendiri, dan juga ilmu tersebut dia gunakan untuk memanfaatkan kepada manusia yang lain. Jadi inilah sebaik-baik manusia yang digambarkan dalam analogi ini. Terima wahyu, terima ilmu, terima pengetahuan, benda tu jadi manfaat untuk diri dia. Jadi panduan untuk diri dia, jadi bekalan untuk diri dia, jadi sumber ilmu, jadi sumber ibadah, jadi sumber berhukum, bukan setakat untuk diri dia, tapi dia mampu memanfaatkan pada orang lain. Dia sebarkan, dia ceritakan, dia dakwahkan, dia bicarakan. Baik, itu yang pertama. Manakala jenis manusia yang kedua ni sama seperti tanah hak nama ajadib tadi. Dia tak boleh nak serap air, tapi dia hanya mampu menakung air. Ni antara level dan tingkatan manusia jenis yang kedua. Dia mampu takung saja. Dengan kata lain, bila dia menerima wahyu, dia menerima ilmu dan pengetahuan daripada Allah, dia hanya mampu untuk memanfaatkan benda tersebut untuk dirinya sahaja. Dirinya semata-mata. Tetapi tak ada lagi kemampuan pada dia untuk menyebarkan pada orang lain. Ni kira bagus dah tu. Kurang-kurang hak dia terima, hak dia dapat tu ada manfaat untuk diri dia, walaupun kadar dia tak mampu lagi nak sebar, nak dakwah, nak cerita pada orang lain. Tapi hak paling sadis, hak paling hina jenis manusia lagu mana? Hak tanah yang nombor 3 Rasulullah habaq, hi'an. Serap ayak pun tak boleh, takung ayak pun tak boleh. Bila turun hujan, dia berlari, dia meleleh pergi tempat lain. Ni jenis manusia yang hati dia keras.
Hati dia gersang, hati dia tandus bila berhadapan dengan wahyu Allah, bila diberikan ilmu dan pengetahuan, seolah-olah gambaran dia tak mau mengangkat kepala dia pun. Seolah dia menafikan, tak mau terima benda yang disampaikan kepadanya. Jadilah seperti tanah tadi. Dia bukan sahaja tak mampu untuk memanfaatkan hal tersebut pada diri dia, malah lebih jauh dia tak mampu nak memanfaatkan sesuatu pun kepada orang lain. Jadi berbalik kepada hal tersebut, kita tune, kita tengok kepada jenis tanah yang terakhir. Inilah yang Allah nak gambarkan dalam 3 ayat terakhir, 3 ayat seterusnya. Bila Allah sebut innahum, sesungguhnya mereka. Mereka tu, dhamir tu kembali kepada kuffar Quraisy. Kafir-kafir Quraisy yang pernah hidup semasa dan sezaman dengan hayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi mendakwahkan agama Islam kepada mereka, bila Nabi membacakan ayat-ayat Al-Quran kepada mereka, apa tindak balas mereka? Apa respon mereka? Apa refleks mereka terhadap dakwah dan bacaan ayat-ayat Al-Quran tadi? Mereka terima dengan hati yang terbuka, mereka terima dengan hati yang senang, atau mereka melakukan kontra, menolak, menafikan apa yang disampaikan oleh Rasulullah pada mereka. Inilah jenis sifat tanah yang ketiga. Hak jenis keras kepala, orang Kelantan cakap keras king. Jenis payah, nak berbicara payah, nak bercakap, tak mau buka otak dia, tak mau buka minda dia untuk menerima sesuatu yang berbeza daripada apa yang dia faham, apa yang dia pegang, apa yang dia bawa sebelum ni. Sedangkan hak didakwahkan oleh Nabi, itulah kebenaran yang sebenar, itulah kebenaran yang sejati. Berbanding dengan pegangan batil, pegangan yang salah tentang agama, tentang Allah, tentang syariat sebelum ni.